Jadikan rumah di kawasan Muara Sungai untuk pembungkusan semula dadah. Perbuatan itu akhirnya berjaya dihidu polis apabila tiga beradik bersama bapa saudaranya yang juga ketua sindiket dicekup di Kota Tinggi Johor 24 Julai lepas. Turut dirampas 779.07 gram dadah pelbagai jenis kesemua suspek yang ditahan termasuk seorang wanita berusia dalam lingkungan usia 19 hingga 51 tahun. Sindiket dikenali geng potek mula aktif sejak Mei lalu. Rumah yang papan kosong didirikan oleh ahli sindiket ini untuk pembungkusan dadah mereka dan tempat dan waktu yang sama untuk menghisap dadah. Yang itu telah dibungkus menggunakan plastik serupa makanan bagi mengabui orang ramai bahawa ini adalah dadah. Tetapi kita percaya ada lagi rangkaian dia. Saringan Air Kencing mendapati 7 suspek positif dadah. Selain 5 daripada mereka ada rekod jenayah narkotik. Polis turut merampas 2 kereta dan sebuah motosikal serta wang tunai hasil jualan dadah. Kesemua suspek direman hingga Selasa ini dan kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara diarah buat langkah mitigasi jika keadaan cuaca panas berlarutan. Ia termasuk penyusunan semula operasi bekalan air supaya dapat dibekalkan kepada kawasan terjejas dan operasi pembenihan awan OPA. OPA sebelum ini telah dilaksana di Kelantan untuk tingkatkan paras air di sungai. Cuma bila nak buat pembenihan awan ini, dia akan melibatkan agensi yang lain. Jadi bila perlu itu, bermaksud memang kita akan panjangkan perkara itu kepada pihak yang berkenaan. Jadi sebarang kaedah seperti pembenihan awan itu tertakluk kepada situasi dan juga perbincangan dengan kementerian yang lain. Pemantauan paras air empangan di seluruh negara terus dilaksana bagi pastikan bekalan air mencukupi. Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia, MDEC, komited memperkasa ekonomi digital termasuk di luar bandar. Tujuannya bagi meningkatkan taraf hidup dan produktiviti perniagaan tempatan. Ia direalisasi menerusi program Jelajah Saya Digital, edisi ke-14 di Johor Bahru, menarik lebih 2,000 pengunjung. Pengerusi MDEC Said Ibrahim Said Noh berkata, melalui e-usahawan, pihaknya berjaya melatih 564,629 usahawan dengan jualan dijana RM2.6 bilion. Daripada kita mulakan program usahawan 2016 lagi. Jadi kita jejak dari segi prestasi perniagaan mereka ni, segi keuntungan. Jadi maknanya bila kita tahu, maka kita tahu berapa keuntungan tu. Maknanya itu adalah hasil daripada usaha awal yang kita telah buat dan mereka terus bersama dalam program usahawan dan dapat jana pendapatan. So kita track berapa ramai peserta, berapa pelaburan yang telah dibuat dan berapa pulangan yang dapat daripada usahawan tersebut. Sementara itu, Johor menyambut usaha dilakukan MDEC. Johor turut merangka pelbagai pelan dalam merancakkan ekonomi digital negeri. Selain menyasarkan, e-dagang mencapai penjanaan RM52.8 juta menjelang 2030. Kerjasama MDEC akan teruskan lagi dan saya akan percaya MDEC pun akan bermula berpusat juga di negeri Johor ini dan kita akan sentiasa bekerjasama. Hari ini akan sentiasa berjalan kerjasama dengan MDEC supaya digital negeri Johor ini juga menjadi peranan penting untuk memakin peningkatan ekonomi dalam negeri Johor. MDEC menyasarkan sehingga 30 jelajah dapat dilaksana di seluruh negara sehingga akhir tahun ini.